ah YouTube tu, rakaman tu ya. Ah, tu jangan lupa subscribe. Okey, bab 12, sistem suria. Jadi semalam kita dah belajar sistem suria tu di mana kedudukan dia ya. Di mana kedudukan kita tengok flow dia semalam ya. Kita tengok flow dia, dia punya sistem suria tu dia berada di mana position dia. Position dia, dia punya kedudukan dia. Kita dah belajar semalam ya, tentang kedudukan sistem suria. Jadi daripada gugusan galaksi ya, dari galaksi, kemudian daripada gugusan galaksi itu kita keluarkan dia kumpulan galaksi. Daripada kumpulan galaksi kita keluarkan dia, daripadanya ialah galaksi Bima Sakti. Kita kata itu macam setitik je ya, setitik je ni, setitik ya Bima Sakti. Daripada yang setitik tu kita besarkan dia, zoom in kan dia, adalah sistem suria ya. Daripada sistem suria tu terdapatnya bumi. Ha, kalau kita nak kecilkan lagi, bumi, daripada bumi tu di manakah Malaysia kan, daripada Malaysia tu di manakah Pahang, daripada Pahang manakah Pekan, daripada Pekan manakah kita punya tempat tinggal kita, gitulah ya. Ha, betapa luasnya alam ni, betapa besarnya ya alam semesta ni. Baik. Jadi dalam sistem suria ni, apa yang kita akan lihat, apa yang kita akan belajar, iaitu apakah planet-planet yang terdapat dalam sistem suria. Okey, planet-planet. Semalam kita dah belajar ada 8 planet ya. Ada 8. Hari ni kita akan tengoklah satu-satu. Kemudian yang kedua, apakah yang akan berlaku sekiranya bumi berhenti berputar? Oh. Apakah yang akan berlaku? Bumi ni berhenti sekejap. Katakan berhenti 30 saat contoh. Ataupun lebih daripada 30 saat, 1 minit, 1 jam berhenti. Apa yang akan berlaku? Ya. Yang ketiga, adakah terdapat planet lain yang boleh menampung hidupan seperti di bumi? Adakah hidupan ni hanya di bumi saja ataupun planet lain pun ada? Planet Marikh ke, Zuhrah ke, Yutari ke, Zuhal ke, ya, dan lain-lain yang ada tu, adakah di situ terdapatnya hidupan? Ya, tumbuh-tumbuhan, manusia, macam manusia ke? Ya, itu soalan dia ya, yang boleh kita fikirkan. Okay, jadi kita nak memahami sistem suria. Kita tengok sedikit blok sains itu. Penemuan planet baru. Ya. Penemuan planet baru. Jadi pada awal tahun 2016, sebuah planet baru ditemui dalam sistem suria oleh ahli astronomi. Jadi ahli astronomi menggelarkan planet itu sebagai planet ke-9. Tadi saya sebut 8. So sebenarnya ada yang ke-9. Yang mungkin ya mempunyai jisim dia 10 kali ganda daripada bumi. Tapi dikatakan di situ, walau bagaimanapun penemuan ini masih lagi dalam peringkat kajian. Peringkat kajian lagi. Jadi bolehlah kita untuk dapatkan maklumat lanjut yang berkenaan dengan kajian tersebut dalam ni lah, QR code ni. Boleh try ya. Boleh try nanti. Kalau awak ada handset tambahan, handphone tambahan, boleh try ya. Tengok. Jadi kalau kita tengok dari segi position, kedudukan ya. Ada garisan-garisan ya. Ini garisan ni. Garisan. Garisan-garisan ni kita panggil apa ni? Siapa tahu? Kita panggil apa ni? Garisan. Siapa tahu ni? Garisan-garisan kita panggil apa? Ha, kelas? Orbit. Ah, bagus. Orbit. Ataupun juga dipanggil sebagai petala. Ah, petala. Petala. Maknanya planet-planet ni, dia berada
pada orbit dia, ya, pada petala dia. Dia tak boleh pergi tempat lain. Kalau tidak nanti berlaga, ya, dia akan berlanggar antara satu sama lain. Okey, itu kita kena clear, ya. Jadi dalam bab 12 ni kita akan belajar selain pada sistem suria, kita juga akan menjumpai kata kunci seperti unit astronomi, tahun cahaya, amplitude, planet dan juga jejak ekologi. Ya. Sekarang kita masuk pada 12.1, sistem suria. Jadi anda telah mempelajari sistem suria dan planet-planet dalam sistem suria semasa sekolah rendah. Sebenarnya masa sekolah rendah pernah belajar, ya. Jadi ini kira sambungan lah kepada apa yang awak belajar dulu, ya. Jadi dia suruh kita imbas AR berikut. Mana AR mana? Untuk melihat animasi tiga dimensi sistem suria. Nantilah bila awak free, ya. AR, imbas. Dia nak tengok, so imbas di mana? Ya, yang ni ke? Dia suruh imbas mana? Imbas AR. Yang ni lah kot. Ha? Ke imbas gambar ni? Ha, boleh cuba nanti, ya. Jadi pada tahun 2006, Pluto tidak lagi dikenali sebagai sebuah planet dalam sistem suria. Sebaliknya dikenali sebagai planet Geldil. Jadi kalau kita tengok di sini, ya, dari segi sistem suria, tapi sistem suria ni dia tidak mengikut skala lah. Yang terdiri daripada, okay, matahari, saya contoh sebagai komponen utama matahari. Kemudian yang paling hampir dengan matahari apa dia? Planet? Planet apa tu? Nampak tak? Siapa tahu? You? Kutarik. Kutarik, ya. Kutarik nombor satu. Saya guna warna lain. Tak apalah. Satu. Yang kedua, Zuhrah. Tiga. Bumi, ya. Jadi bumi yang ketiga, ya. Tiga. Kemudian, Marikh. Empat, ya. Kemudian diikuti oleh Mushtari. Kemudian yang keenam, Zuhal. Tujuh, Uranus. Ya, Uranus, ya. Tujuh, Uranus. Dan kelapan, Neptun. Jadi ada lapan planet lah buat masa ni, ya. Yang kesembilan tu dalam tengah kajian. Dan kita nampak lain-lain tu seperti komet, asteroid, ya, yang kita lihat di situ lah. Tapi komet dan asteroid tu bukan planet, ya. Nanti kita akan belajar lah apa dia komet dan juga asteroid. Jadi awak kena ingat lah ni. Dari segi position dia ni. Kita tarik dulu. Cara nak ingat tu pernah berdawak lah. Ya. Ada siapa tahu cara nak ingat ni? Boleh share? Ikut turutan. Siapa tahu? Adalah cara nak mengingat dia tu lah. Ada cikgu orang dah luar ajar ke? Boleh share, ya. Kalau kita share tak rugi, ya. Tak rugi. Okey. Setelah kita tahu planet-planet tersebut, ada beberapa persoalan dia, ya. Bagaimanakah jarak planet-planet dari matahari ini diukur? Ini satu persoalan. Bagaimana jarak, ya, diukur? Jadi jarak planet-planet dari matahari ini sangat besar. Oleh itu, unit astronomi dan tahun cahaya digunakan untuk mengukur jarak relatif planet-planet itu dari matahari. Ya. Nama dia ialah unit astronomi. Ataupun ditulis juga sebagai AU. Ya, dalam bahasa Inggeris, ya, iaitu astronomi unit. Jadi unit astronomi ini ialah jarak purata, ya, jarak purata di antara bumi dengan matahari, iaitu kira-kira 93 juta batu atau 150 juta kilometer. Itu jarak dia.
dan disimpulkan sebagai satu astronomi unit bersamaan dengan 1.5 darab 10^8 kilometer. Okey, ini perkadaran ya. Satu unit astronomi bersamaan dengan 1.5 darab dengan 10^8 kilometer. Manakala kalau kita tukar dalam bentuk nombor penuh, kita akan dapati seperti berikutlah. Jadi 80 lah ya. 8 sifar. Tu dia. Berapa tu? Berapa? Lima belas apa? Bilion, ya? 15 bilion kilometer. Ataupun kita boleh sebut sebagai 15 bilion macam mana? Tiga kat sini. Silap. Kita buat pentulan sikit, ya? Confused. Okay, tu dah. Apa? 1,500 juta kilometer. 1,500. Kita kena. Sudah. Sudah, ini mana? Tambah kosong terlebih, ya? Lebih kosong. Maknanya 150 juta, ya? 150 juta kilometer. Seperti di sini. Sini satu. Sini. Okey, 150 juta. Okey, 150 juta ya. Kilometer. Okey, 150 juta kilometer. Okay, jadi satu astronomi unit bersamaan dengan 150 juta kilometer. Okay, bayangkanlah betapa jauhnya. Dan boleh diukurkan seperti inilah. Jarak bumi. Bumi ni yang ketiga. Jarak dia. Mana planet yang ketiga tadi kita belajar. Planet yang ketiga. Mana jarak dia dengan matahari. Ini kita kata matahari MH. Ialah bersamaan dengan 150 juta kilometer. Okey. Juta. Kilometer. Kemudian kita tengok satu lagi tahun cahaya. Tahun cahaya. Light year panggil. Ataupun LY, light year. Tahun cahaya adalah jarak yang ditempuh cahaya. Yang ditempuh cahaya dalam masa setahun. Okey. Itu dimasukkan tahun cahaya, iaitu jarak yang ditempuh cahaya dalam masa setahun. Jadi cahaya bergerak pada halaju 300,000 kilometer setiap saat. 300,000 kilometer setiap saat. Maka cahaya boleh bergerak sejauh 9.5 darab 10^12 kilometer dalam setahun. Itu maksudnya tahun cahaya. Jadi mudah kiranya satu tahun cahaya bersamaan dengan 9.5 darabkan dengan 10^12 kilometer. Ya, kalau nak translate kan, tukarlah 9.5 tu jadi di 12 lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, gitu. Tambah kosong. Tak sifar setiap daripada lekuk tu.
Kemudian letakkan koma. Letakkan koma. Satu. Sekejap tiga tu. Apa kita nak baca tu? Macam mana nak baca? Siapa pandai baca? Berapa ni nilai ni? Dalam juta. Sebutan ni juta. Ha? Ada yang tahu? Macam mana sebut? Siapa boleh sebut? Farish? Berapa dah sebut? Salah sini juta dah. Sini rata. Rata ribu. Ya? Yeah. Kemudian sini juta. 10 juta. 100 juta. 1000 juta. 10 ribu juta. 100 ribu juta. Ha. Lepas tu berapa ni? Ha. Ribu juta. Ha, jadi mana nak ceritanya payah juga nak nyebut tu. Ya, tapi kita sebut yang inilah senang. Ya. Satu tahun cahaya ataupun satu LY light year equal to samaan dengan 9.5 darab 10 kuasa 12 kilometer. Itu dia punya tahun cahaya. Ya, cara nak mengukur dari segi jarak planet dalam sistem suria dari matahari. Jadi awak kena ingat ni dia punya rumus ni ya. Ataupun unit dia ni. Jadi macam mana kita nak buat pertukaran unit? Ataupun kita nak kira lah ya, tahun cahaya dan kilometer. Ya, pertukaran unit antara astronomi unit, unit astronomi, tahun cahaya dan kilometer. Jadi untuk pertukaran antara unit astronomi dengan kilometer, jadi dia punya formula dia jarak dalam unit astronomi sama dengan jarak dalam kilometer, jarak dalam kilometer per dengan 1.5 darab dengan 10 kuasa 8 kilometer. Ya. Ha, tu. Kemudian untuk pertukaran tahun cahaya LY dengan kilometer, jarak dalam LY sama dengan jarak dalam kilometer per dengan 9.5 darab 10 kuasa 12 kilometer. Itu dia. Eh. Okay, kena pastikan faham ni. Antara unit astronomi kepada kilometer. Inilah kita ingat tadi kan. Sebab 1 AU sama dengan 1.5 darab dengan 10 kuasa 8 kilometer. Jadi kalau kita nak tukar unit AU tu kepada kilometer, kita kena gunakan formula ni. Tapi kalau kita dah minta menukarkan tahun cahaya kepada kilometer, kita gunakan formula ni. Formula sebelah dia. Contoh, tentukan jarak bumi dari matahari. Tentukan jarak bumi dari matahari dalam AU dan LY. Jadi kita tahu bahawa jarak bumi dan matahari dalam kilometer ialah 1.5 darab dengan 10 kuasa 8 kilometer. Kemudian jarak bumi dari matahari dalam AU sama dengan 1.5 darab dengan 10 kuasa 8 jarak dalam kilometer per dengan 1.5 darab dengan 10 kuasa 8 kilometer. So kita akan dapat 1.0 AU. Ya, jarak bumi dari matahari dalam AU. Okey ya. Kalau jarak bumi dari matahari dalam LY, jadi kita tahu formula dia inilah. Ini formula dia. Okey. Jarak dalam kilometer, kita tahu bahawa jarak dalam kilometer adalah 1.5 darab dengan 10 kuasa 8. Itu jarak bumi dari matahari. Kemudian per dengan 9.5 darab dengan 10 kuasa 12. Kita dapat 1.58 darab dengan 10 kuasa negatif 5 LY. Sebab kita nak dalam LY ya. Dalam LY. Okey. Tengok contoh yang kedua. Zuhal merupakan planet ke-6.
dalam sistem suria yang berada pada jarak 1.43 darab 10 kuasa 9 kilometer dari matahari. Ya, dari matahari. Kirakan jarak dalam AU. Okey, kirakan jarak dalam AU. Jadi jarak kita tahu, tidak beritahu jarak zuhal kepada matahari adalah 1.43 darab 10 kuasa 9 kilometer. Ya. Sebab dia bagi unit kilometer. Ini dia bagilah jarak dia. So masukkan, sebab kita nak dalam AU, so maknanya formula dia jarak dalam AU sama dengan 1.43 darab dengan 10 kuasa 9 kilometer, iaitu jarak antara zuhal ke matahari itu, per dengan 1.5 darab 10 kuasa 8 kilometer. Iaitu 1.5 ni ialah jarak bumi dari matahari dalam kilometer. Ya. So kita dapat 9.5 AU. Okay, 9.5 AU. Kenapa kita kena bahagikan dengan 1.5 darab 10 kuasa 8? Sebab jarak bumi dengan matahari itu ialah 1.0 AU. Jarak bumi dari matahari dalam AU adalah 1.0 AU. Maka kita kena buat bandingan. Buat bandingan. Kemudian, kirakan jarak dalam LY. Dalam LY, gunakan formula yang sama juga. Tapi formula yang satu lagi lah. Jarak diberitahu 1.43. Jarak dengan 10 kuasa 9 ni adalah jarak antara zuhal ke matahari. Okay, ni zuhal ke matahari. Ya. Jadi jarak dalam LY 1.43. Jarak dengan 10 kuasa 9 kilometer ni, ini adalah jarak. Jarak apa ni? Jarak zuhal ke matahari per dengan jarak apa? 9.5 ni apa dia tadi ni? Jarak bumi dari matahari dalam apa? Dalam LY ya, dalam LY. Iaitu 9.5 darabkan dengan 10 kuasa 12. Ya, sebab ini unit dia adalah light year ya. Light year. Tadi unitnya adalah astronomi unit. Dia beza. Ini tahun cahaya, ini unit astronomi. Jadi kalau tahun cahaya, kita kena per dengan 9.5 darab 10 kuasa 12 kilometer. Ya. Sebab ini ialah astronomi unit. Ini adalah tahun cahaya. So dia berbeza. So bila kita bahagi, kita dapat 1.51 darab 10 kuasa negatif 4 LY. Tahun cahaya. Matematik sikit lah. Okey, jadi ini saya nak awak selesaikan ya. Awak selesaikan, dapatkan nilai-nilai ni. Ya, dapatkan nilai ni. Ini sebagai awak punya homework HW. Kalau nak cuba, boleh cuba satu. Kita cuba satu. Okey, kita tengok you tarik. Ya, you tarik. Klinik yang pertama ya. Kita cuba satu ya. Sebagai satu contoh. Satu contoh. Sekarang ni dia dah bagi tahu jarak daripada matahari yang planet you tarik ni ke matahari ialah 5.79 darab dengan 10 kuasa 7 kilometer. Okey. Kilometer. Kemudian jarak dari matahari dalam unit AU ialah 0.39 ya. Kosong 0.39 AU lah maksud di situ. Macam ni dapat 0.39. Kalau dia bagi. Dia bagi. Tapi macam mana kita dapat? Siapa boleh terangkan? Kita guna formula macam tadi lah. Jarak dalam AU. Ya, jarak dalam AU. Jarak dalam AU sama dengan 5.79 darabkan dengan 10 kuasa 7. Per dengan Sekarang ni tarik 1.5 darab 10 kuasa 8. 10 kuasa 8 lah. You tarik ni dia sebelum bumi kan? Dia maknanya dia planet yang pertama lah. Dia bukan planet yang selepas bumi. Jadi kita check. Saya try ya. 5.79 guna kalkulator saintifik ya.
Awak ada kalkulator saintifik tak? Pastikan ada ya. Ha, sebab kita nak guna kuasa tu, kemudian kita nak guna kurungan. Kita nak guna kurungan. Saya try dulu buat ya. Ha, tak try lagi ni. Cuba. Semua buat. Cuba sekali ada masa ni, cuba isikan tempat ni ya. Boleh dapat. Dapat tak sifar 0.39 tu? Macam mana dapat? Ha? Ada tak yang dapat? Cok Jazwan? Macam mana dapat sifar 0.39 tu? Apa formula dia? Macam mana dapat jarak pada matahari AU tu? Sekolah sifar pada jawapan ni dah bagi dah, tapi macam mana nak dapat tu? Tu nak tahu tu. Sama betul tak? Ya. 5.79 darab dengan 10 kuasa 7 per dengan 1.5 kan, darabkan dengan 10 kuasa 8 kan. Boleh tak? Kalau awak kira manually, awak tahu tak macam mana ni? Manually tanpa guna kalkulator. Awak boleh kira 5.79 awak perkan je dengan 1.5. Dapat, awak akan dapat 3.86. Ya, 3.86. Okey, 3.86. Tapi yang ni, sini kuasa 8 ni kuasa 7. Bila kita bawa ke atas, dia jadi 10. Tak nampak pula. Kita dari bawah ya. 10, 7, ditolak 8. Jadi 10 negatif 1. Jadi maknanya 3.86 darab dengan 10 negatif 1. Okey, jadi kalau kita nak tukar pada nombor bulat, bukan nombor bulat, nombor perpuluhan, tanpa ada darab dengan 10 negatif 1 tu, kita kena gerakkan 1 ke sini. Sebab sini negatif 1. Bila negatif 1, kita gerak ke kiri. Jadi sifar 0.386. Ya. Yeah. Dia tukar pada 2 titik perpuluhan jadi sifar 0.39. Boleh tak? Yang guna formula yang sama, cuma sekarang ni kita nak masukkan. Pada tak guna kalkulator saintifik? Kalkulator saintifik, ya? Kalau kita masukkan tu, maknanya kita masukkan 5.79, kemudian kita darabkan dengan, kita tekan mana button dia ni. Lama tak guna kota saintifik, lupa dah. Kita tengok ke kereta. Mana ke kereta. Boleh tak ni, Danish? Ni, ke kereta. Boleh. Ni ke kereta biasa. Ada saintifik. Apps. Okay. Saintifik, okey bawah tu. Ha ni.
5.79. Kemudian kita nak darab dengan 10 kuasa 7 kan. Mana 10 kuasa 7? Darab 10 kuasa 7. Kuasa mana ni? Cakap ni. Kita kuasa 2 tak? Yang ni XY tu silap. Kita undur balik lah. Undur balik. Mana nak undur balik? Kita lupa kata undur. Darab dengan mudahlah 5.79 darab 10 kuasa 7. Ya ke? Okey. Kemudian bagi dengan 1.5 darab 10 kuasa 8. Tu dia. 3.86 3.86 ataupun 0.386 lah. Ya, 0.386. Tapi kalau kita kira manual, kalau kita kira manual, maknanya kita tak guna kalkulator, kita just kira nombor dia lah. Nombor dia tadi, maknanya masukkan jarak, formula dia jarak, jarak apa, tarik lah. Jarak dalam AUN sama dengan 5.79 darab 10 kuasa 7 per dengan 1.5 darab dengan 10 kuasa 8. Ini kilometer ke kilometer. So 5.79 tu awak bahagikan je dengan 1.5. Bila awak bahagikan 5.79 bahagi dengan 1.5, awak dapat 3.86. Okay, 3.86. Cuma sekarang ni yang ni. Yang ni. Ini saya nak ajar sikit matematik. Okay, yang tu. Darab 10. Yang atas tu 7. Ini bila dia per. Per ni bahagilah. Dia bawa ke atas jadi negatif. Jadi negatif. So, dia jadi 3.86 darab 10 negatif 1. Negatif 1. Negatif 1 ni maknanya 10 kuasa negatif 1 maknanya 0.386. Yang ni 10 negatif 1 ni dia sebenarnya sama dengan 1/10. Ibaratnya 3.86 ni bahagi dengan 10. Bila bahagi dengan 10 dia dapatlah 0.386. Kalau kita tukar pada 2 titik puluhan jadilah 0.39. Sebab unit dia AU, AU eh. Okey, itu yang pertama. Kemudian awak kena kira jarak dari matahari dalam unit light year. Tahun cahaya. Jadi tahun cahaya masuk je nilai 5.79 darab dengan 10 kuasa 7. Ya, yang ni juga. Per dengan 9.5 darab dengan 10 kuasa negatif 12. Boleh tak buat? Ya, masukkan nilai dia 5.79. Okey. Ini jarak dalam LY. Okey, jarak dalam LY lah ya. Sama dengan 5.79 darab dengan 10 kuasa 7. Per dengan apa tadi? 9.5. 9.5 darab 10 kuasa 12 lah. Darab 10 kuasa 12. Jadi awak ambil kalkulator, awak kira 5.79 tu bahagi dengan 9.5. 5.79 5.79 ya, apa pula ikhlas ni? Bahagi dengan 9.5. So dapat 0.6. 0.6 sifar 9. Kita ambil 3 titik puluhan dulu ya. 0.6
sifar 0.6, sifar 9. Ini yang saya ajar tadi. Maknanya darab dengan 10, 7, tolak 12. So 7, tolak 12 ni dapat negatif 5 kan. So maknanya sifar 0.6, sifar 9 darab dengan 10 kuasa negatif 5. Jadi kalau negatif 5 kita kena bahagi dengan ibaratnya 1 per dengan 10,000 lah. 10,000 ke? 100,000. Gerakkan 5. Ya, gerakkan 5. Kalau kita nak gerakkan ke sini, jadi jadi asisten PIY, kita akan dapat 6.09 lah. Darab dengan 10. Kalau gerak ke kanan jadi tambah 1, jadi negatif 4. Ataupun sama dengan 6.1 lah kalau nak satu titik perlahan lah. NY eh. Boleh tak ni? Jinan boleh? 6.1 darab dengan 10 negatif 4. Apa tadi? 6.1. 6.1 eh. Apa saya share nanti ni. Saya share kawan. Macam cara dia. Dia step dia sama. Cuma nilai je beza. Nilai saja. Okay. Nilai saja yang berbeza. Nilai saja yang berbeza. Okay. Sekarang ni pukul 9.25. Oh, lebih minit lagi. Jadi saya nak selesaikan ini ya. Aktiviti 12.1. Awak tak perlu tunjukkan kerja lah. Tunjukkan jawapan je. Ya, tunjukkan jawapan saja. Isikan saja tempat dia ni. Dia dah bagi. Dia bagi contoh lah jawapan dia tu. Apa ni contoh ini dah bagi lah. Soal dia dah bagi lah. Tak payahlah. Tak ada salah lah kan. Tapi kalau awak nak semak, semak lah. Awak cek. Boleh ke? Mari Asyad, apa faham tak? Ha? Mari Asyad. Ya, ya. Ah, apa faham tak? Macam nak kira ni? Boleh apa sikit-sikit. Faham sikit-sikit. Faham sikit-sikit. Tak sedap dengar. Umair Ratu? Boleh tak? Awak kira ni? Bolehlah. Bolehlah. Ita? Boleh Ita? Sekejap lah. Oh Ita. Ya cikgu. Bagaimana? Hidup. Tidur ke? Apa boleh buat tak ni? Soalan ni, aktiviti ni. 12.1. Boleh. Boleh. Baiklah ya. Ini nanti kita sambung lah ya. Kita sambung lah. Saya nak minta awak baca dulu. Ya, baca. Muka surat. Selepas awak buat latihan tu lah. Ya. Surat apa tu? 254. Ya, 254, 255. Sebab dia baca je ni. 256. Ya. 257. Sampai situ. 257. Korang-korang yang baca sampai situ ya. Sebab dia ni fakta je lah ya. Fakta. Cuma sikit lah jadi matematik ya. Untuk pengiraan. Yang ni semua lebih kepada kita baca je. Ya, insya-Allah kita sambung pada kelas yang seterusnya nanti ya. Bila lagi? Hari? Hari apa? Kelas lagi ya? Hari Khamis. Hari Khamis kita insya-Allah kita akan jumpa hari Khamis. Mula ya. So sebelum kita bersurai,
Sekali lagi, on cam camera untuk ambil jantan yang kedua ya. Jantan yang kedua. Sila on cam camera. Kita ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, ini dua orang tak datang ni. Siapa yang tak datang ni? Syakirin tak? Syakirin dengan Nazir, betul? Betul ke? Syakirin dengan Nazir?